Assalamualaikum dan hai, hari ini saya akan kongsikan bagaimana membuat paparan pada Dot Matrix Max 7219 menggunakan Raspberry Pi dan MakerHead. Saya menggunakan Raspberry Pi 0WH, MakerHead, SD card 16GB yang dilengkapi dengan knobs dan Dot Matrix Max 7219. Jika anda seorang newbie, anda boleh mula dengan getting started with MakerHead. Sambungan hardware ini agak ringkas. Ada 5 pin yang perlu disambung dari Dot Matrix ke MakerHead. VCC ke 5V, ground ke ground, D-in ke MOSI, CS ke CE0 dan CLK ke SCK. Pastikan sambungan betul, kemudian hidupkan Raspberry Pi. Di bahagian software, enable SPI module. Kemudian pastikan Raspbian anda telah dikemaskini seperti update dan upgrade. Seterusnya, tuliskan command berikut. Anda boleh guna sampel kod di tutorial Zytron untuk membuat paparan pada Dot Matrix. Run program ini menggunakan Python 2. Edit kod jika anda mahu tukar daripada paparan tetap kepada paparan yang boleh berubah seperti masa. Jadi sampai di sini dahulu. Terima kasih kerana menonton.